Okay guys, welcome back to my channel. Semoga semua sihat selalu Okay, hari ni aku teruskan cat ceiling ni. Ni celah-celah ni. Aku akan pakai berus. So aku akan selotip kat kayu lah. Sebab tangga ada tapi jangan sebelah pakai. So bagi adik pakai tak apa, kita pakai kayu je. Lepas tu dengan sini. Itu pun sebab tinggi, so aku tak sampai. Saya kena pakai kayu dengan berus. Okay, kita layan je lah. Korang tengok je lah video hari ni. Aku pun baru dalam YouTube ni. Nak bercakap pun tak pandai sebenarnya. So kita cuba-cuba je lah. Okay, jom kasih layan. Okay, dah settle untuk mungkin first layer, tapi dia masih tak berapa kemas lah. Masih tak berapa kemas. So aku akan buat untuk second layer lepas ni. So biar dia kering. Okay, sekarang aku nak teruskan untuk ngecat ikan tingkap ni. Lepas tu aku akan cat pintu ni. Pintu ni dengan tingkap ni. Tingkai warna merah ke pink. Aku tak tahu warna apa. So warna apa aku nak cat? Okay, jom kita tengok cat pula Okay, ni cat aku dah beli malam. Hari lepas. Ni dia. Warna hitam. Kode 1144 and 1 black. Ni je nama Minta. Memang sesuai untuk besi dan juga kayu. So tengoklah macam mana hasilnya nanti. Aku tak tahu baik ke tak. Jom kita teruskan lagi. Let's go.
Okey. Takat inilah hasilnya. Mungkin tak berapa kemas sebab aku buat sendiri. So okey lah kot. Nanti akan masuk langsir juga, tak nampak pun hitam sebenarnya. Nanti aku akan teruskan dengan pintu ni. Pintu ni pun aku rasa akan buat warna hitam juga. Okey. Seterusnya aku nak sambung cat pintu pula. So, kita tengoklah macam mana. Aku akan selotip dulu tombol ni supaya tak kena cat lah. Okey, jom kasih layan. Okey guys, nampaknya pintu ni dah siap aku cat. Alhamdulillah. Selesai semuanya. Tu tingkap pun dah siap. Amazing. Semua hitam. Okey, aku rasa video ni sampai di sini saja. Terima kasih kepada yang menonton.
Jangan lupa like, share and subscribe. Thank you guys. Jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye bye.